Saya ingat suatu ketika dulu, saya mengalami batuk yang serius. Ini adalah suara yang paling merdu saya pernah dengar. Apa tu? Wah, ikan duyung. Yurik sirap ubat batuk gamat dan madu plus. Ia boleh melegakan batuk dan mengurangkan kepanasan badan. Betul ke ikan duyung yang anda nampak? Atau sirap adalah dari Ikan seseorang? duyung lagi. Betul lagi. Abang cakap Siti lebih baik ataupun ikan duyung? Yurik sirap ubat batuk gamat dan madu plus adalah pilihan saya. Curix.